Assalamualaikum semua. Kali ini anda bersama dengan saya, Alif Aziz, dan juga keluarga saya. Selain seorang penyanyi dan juga pelakon, saya juga adalah seorang suami dan juga seorang bapa. Ini isteri saya, Dayang Nabella Awang Astila, atau lagi mesra kalau kita panggil Bella Astila. Kecil je kan orangnya. Yang ini pula Muhammad Aiden Adrian, satu-satunya anak kami. Alhamdulillah, nanti kalau ada rezeki, kami tambah lagi lah. Nak tengok tak kehebatan kami masak? Kalau nak tengok, teruskan menonton Masak Apa Tu. Jangan gaul. Yeay! Dah take the paper? Jom. Hai, saya Alif Aziz. Saya Bella Astila. Dan kita berada dalam rancangan Masak Apa Tu? Okey, apa orang nak masak? Cuba share dengan orang. Sebenarnya hari ini Bella nak masak masakan yang popular di Sabah, iaitu nasi kuning dan juga bihun Sabah. Bihun sup Sabah. Jadi sebelum kita boleh masak tu, kita nak kena beli bahan-bahan dulu. Yes. Apa kata korang ikut kita beli bahan-bahan? Jom. Sayur dulu. Jom. Tadi memang plan dengan Ali memang nak pergi Tesco sebab Tesco banyak gila barang dan semua barang ada kat situ. Memang Bella beli tadi untuk yang masak hari ini, nasi kuning dengan bihun sup. Senang je, bahan-bahan dia pun sikit je. Sebenarnya saya ni tak tahu daun sup, daun ketumbar, daun apa semua. Saya cuma tahu bila wife saya tunjuk gambar. Jadi ni daun sup yang? Daun sup. Betul. Apa sayang? Yang ni beza dia awak. Beza. Okey, cuba korang bagi tahu apa beza dia selain daripada warna dia. Sama kan? Tak. Awak tengok kat sini. Awak nak kena tengok daripada ujung kecil-kecil yang besar-besar tu. Lepas tu bau dia lah. Ni ketumbar. Sama dia lah. Sama lah. Yang macam benda-benda yang obvious macam bawang, apa saya tahulah. Tapi kalau macam bezanya daun sup dengan yang daun yang lagi satu tu yang macam rupa dia tapi atas dia lain apa, itu saya tak tahu. Tapi benda-benda lain yang macam tauge, apa semua tahulah. Daun bawang. Sekejap, daun sup dah saya titik eh. Sekarang ada saya repeat, ada cili kering. Saya tulis serai tak? Tak ada. Okey, tulis serai tu. Nampak kat sini. Oh, dia pakai tengok dulu baru tulis ke? Tak nampak. Lupa. Dahsyat bini saya ni. Dia tulis kemudian. Tengok dulu baru tulis. Okay. Kena awak pergi timbang kot. Nanti jaga timbang. Tak sekali kan? Apa benda lagi yang nak kena tak timbang? Tak, awak pergi timbang. Dia bukan satu kali jalan ke? Okey, sekejap. Saya pergi sekejap. Sekejap. Okey. Alamak, kalau tak ada timbang dia. Alamak, dah suruh dia pergi timbang tapi tak apalah. Jadi bagi tahu dia bila dah jumpa yang ni. So tak payahlah. Tak apa, bagi dia buat kerja sikit. Dia acah-acah je tu. Tadi bila tak perasan, dah ada yang dah siap kan. Bila suruh dia pergi timbang. Tapi sebenarnya mana-mana pun boleh, serai tak serai. Jom ambil limau. Jom. Jangan tinggal anak, ya Allah. Ambil plastik tu. Nina, Aiden. Okey, sayang. Coklat. Okey, coklat. Eh? Apa you want? Okey. Alah sayang. What you want? Okey. Awak pergi timbang. Jom. Okay. Aiden, jangan buka kasut. Aiden. Terima kasih. Ada ni, aiskrim. Jadi kita beli aiskrim. Kalau pergi grocery ni, dia hanya excited untuk ambil aiskrim. Saya dah nampak santan. Jom. Apa-apa keperluan dia je. Jom. Kalau benda semua dah settle, lepas tu ada extra bajet tu, saya dah cakap okey. Yang awak dah ambil, awak ambil barang-barang, sekarang barang saya pula. Banyak lagi ni, saya boleh ambil ni, yang. Yeay! Ya, sayang. Ya. Tu mak mentua saya, dia malu sikit. Mama. Dia malu sikit, malu banyak. Macam artis US. Masih lah. Macam artis US. Fu. Cair lah kalau beli aiskrim kat sini. Cair lah? Tak adalah, beli je lah. Dalam ni bukan je panas pun. Mana lagi aiskrim dia? Risau betul dengan aiskrim dia, ya Allah. Mana aiskrim dia? Sebenarnya, aiskrim tu untuk diri dia sendiri je. Dalam peti sejuk tu memang banyak aiskrim untuk dia seorang. Apa? Saya punya tekun kalau tengok pasal aiskrim. Ambil yang... Ma. Memang tak tahu nak pilih macam mana. Let's go.
Dah, jom. Okey guys, sekarang kita pun dah nak settle, dah nak banyak benda kita ambil ni. Tinggal lagi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 barang lagi. Okey yang tinggal telur. Okey, ikan ni nanti ya. Belacan, telur, bihun satu pack. Asam Jawa. Alright. Dah? Dah. Ini dah lah tempat basah ni. Ambil turun barang basah dulu. Okey, jom. Satu kali kita jalan. Ambil ikan tongkol. Kita sabar panggil ikan kayu. Ini selalu bila ambil yang besar-besar. Ah, lepas ni nak kena masak pula. Masak pula. Mana sini? For ourselves and I still. Cepat jugalah tadi. Selalunya kalau kat groceries, memang lama sebenarnya. Alhamdulillah, dah selesai. Awak makan apa? Itu dah boleh membayar. Dan saya pun betul-betul genapkan bajet yang saya bawa RM400 tu. Sekarang semua dah kata, jom kita jumpa kat rumah. Kan untuk awak masak. Dan dengan bantuan Alif Aziz. Yang pertama sekali, resepi daripada Mama. Okey, kalau tak memang bila tak kenal nasi kuning tu, kita memang sebab kita dulu duduk Sabah. Tu Mama memang selalu tolong sebabnya memang Bella rapat dengan Mama. Mama tu macam best friend Bella. Okey. Hai. Hai, sekarang kita nak ready masak. Lepas kita membeli semua tadi kat pasar. Sekarang ni apa kita nak buat? Okey, sekarang ni Bella nak bagi tahu ini adalah bahan utama untuk buat sambal nasi kuning yang iaitu. Bukan Mama dekat belakang tadi. Sebenarnya hari ini Mama bantu Bella untuk apa siapkan bahan-bahan. Sekejap lagi kita insert dengan Mama. Sebab dia malu. Untuk mempercepatkan lagi. Yes. Kita punya ni. Semua dah lapar. Awak lapar tak? Lapar sangat. Tengok perut bunyi. Okey. Lapar sangat. Lapar sangat. Nampak sangat lapar tu. Okey. Okay. Saya rasa macam program ni lah yang saya ni chef. Saya baru je habis potong limau ni. Okey. Ini buat busy sikit. Tak apa. Ini adalah cili kering tadi yang kita beli. Bella dah siap rebus. Okey, nak lembutkan dia. Eh sayang, tak mau, tak mau. Aiden. Wah, Wan, tolong. Wan. Oh, okay, ada adik lelaki saya boleh tolong. Okey, sebenarnya nasi kuning Bella dah buat. Senang je macam masak nasi biasa. Sebab nasi kuning ni sebenarnya dia popular dekat Sabah. Dia macam kalau kita kat KL, kita makan nasi lemak kan? Kalau kat Sabah, kita makan nasi kuning. Bella masa cuci beras tu, masa kita nak masak nasi tu, Bella letak kunyit sikit, letak santan. Lepas tu bila dah masukkan dalam rice cooker, Bella letak daun pandan untuk bagi wangi. Sebenarnya memang saya kalau bab memasak ni bukan forte saya lah. Tapi saya akan tolong, saya akan membantu apa yang saya boleh bantu. Saya hari ni, saya sebagai asisten kepada Chef Bella. Jadi, yang saya potong-potong ni untuk apa? Kata Bella ni kita nak buat blender. Blender untuk apa? Untuk jadikan apa? Untuk yang sambal tu kan? Ya, cili kicap. Untuk bihun sup kita. Yes. Bihun sup tanpa cili kicap tak boleh. Kita hari ni buat dua menu, aku dah bagi tahu. Kita buat dua menu. Okay, sebab nasi kuning ni dia memerlukan sup. Untuk makan. Jadi, sekali jalan kita buatlah buat dua menu. Sup. Bonus. Saya nak ucap terima kasih kepada kawan saya, sahabat saya, Jai. Dia banyak membantu Jai ni. Duduk kat depan tu, tengok TV. Tak ada. Kalau dia tu, tengok Jai. Jai, cuba lambai sikit Jai. Janganlah macam itu, Jai. Dan juga Kak Linda. Tauge tu sebenarnya Bella suka buang bahagian belakang. Yes. Okey, kalau nak buat nasi kuning, kita kena goreng ikan. Ikan, kita goreng je. Goreng biasa, jangan letak asam jawa ke apa. Nanti takut dia jadi hitam. So, cuci biasa, goreng. So, nanti kita masuk dalam sambal. Terima kasih kepada Mama sebab tolong Mama cakap ice cream. Janganlah kacau Mama. Hai. Dia suka kacau Mama. Saya suka bila kita buat sesuatu benda tu, mood kita sentiasa ceria. Jadi kalau kita serius je, dia jadi tak best. Benda dia sekejap jadi lama. So saya suka buatkan suasana supaya dia live. Betul lah. Tapi thanks lah Mama datang hari ini. Mama yang pemalu nak ambil gambar pun susah. Okey, apa dia? Saya daripada tadi saya dah setengah jam buat benda ni. Tak apa, buat lagi. Sampailah penuh benda tu. Kita nak blend. Sekarang Bella nak bersihkan chicken ni. Dan kalau boleh Bella nak keluarkan dia punya biji-biji so tak berapa pedas sangat. Lepas tu Bella nak potong bawang ni masuk dalam blender, blend. Kita dah boleh mula masak. Ni tadi cili kering yang Bella dah bersihkan, dah rebus, dah gunting, dah buang biji-biji kat dalam tu. Lepas tu ni bawang merah besar, bawang merah kecil. Bella dah kupas, dah apa potong. Terima kasih Mama. Sekarang ni letak belacan. Saya potong dah, terima kasih. Terima kasih sayang. Setiap masakan kalau kita letak belacan sedap. Sekarang kita nak blend kita punya bahan untuk sambal. Jom. Terima kasih. Akhirnya lah Kak Linda.
Nampak tak? Cantik je bila dah apa buang belakang dia tu. Apa yang apa hitam apa tu? Yang hitam tu. Belakang dia. Dia. Sebenarnya kalau nak lebih mudah, pakai gunting je. Kita gunting-gunting-gunting. Saya tak suka, saya suka pakai ni. Saya macam, rasa macam saya syak bila saya pakai dia ni. Dia rasa macam... Gempaklah. Macam gempaklah, macam profesional lah. Saya nampak awak macam banyak pakai kuasa mulut lah ya. Apa kata awak guna kuasa tangan awak? Cepat. Itulah kuasa wanita. Mulut. Taklah, saya nak share lah. Kalau tak share, saya nak share resipi okay, saya. Okey, jom Bella nak masak nasi kuningnya sambal. Jom. Untuk dia punya sambal tu, yang pakai ikan tongkol tu, cili kering tu dah rebus. Ataupun rendam dengan air panas. Potong-potong-potong-potong. Masukkan dalam blender. Masukkan bawang merah besar, bawang merah kecil. Lepas tu letak belacan. Blend sekali. Dan tumis. Baru Bella masukkan air asam jawa. Macam biasa garam semua apa. Tapi Bella selalu utamakan gula. Sebab gula tu yang boleh menghilangkan rasa pedas tu sebenarnya. So bila gula dengan pedas tu dia bergabung kan. Dia rasa sedap. Taklah menggigit lidah sangat macam tu. Tibalah masa yang dinanti-nantikan iaitu masukkan ikan. Ini step yang terakhir, okey? Ikan yang dah digoreng tadi. Masukkan. Okey. Last one. Alhamdulillah. Okey, sekarang kita dah settle. Tapi nak ada sikit lagi untuk bihun sup pula. Tapi kita nak panggil helper saya tadi. Mana dia? Curi tulang eh, awak? Ha? Sini, sini, sini sekarang. Amboi, curi tulang eh. Ya, ya, ya. Okey, sekarang ni. Ini, awak ketuk. Ketuk belakang dia je. Senangnya. Bukan macam tu lah. Dekat sana. Pakai apa? Awak sebenarnya besi boleh. Besi tak ada pun? Tak, awak boleh pakai tu. Oh, parang eh? Parang tu. Mana? Mana? Ni, ni, ni. Okey, pakai tu je. Oh, ketuk sikit-sikit je. Terus je. Ini? Ah, boleh lah. Boleh tak? Okey dah. Dah. Ya. Awak macam geram ni. Okey, awak boleh buat tu lepas awak potong temikai eh. Okay, sebenarnya kena ada lesung ni. Habis awak dah pakai lesung tu buat ketuk kepala saya hari tu, pecah. Pecah awak fitnah eh. Okey, ni dia tadi untuk nasi kuning kita. Bismillahirrahmanirrahim. Kita ada ikan-ikan tongkol kita tadi. Ikan apa? Tongkol. Okay, tadi dia panas dulu. Bila dah mendidih, kita boleh masukkan. Ini dia serai yang dah ditumbuk oleh Alif tadi. Terima kasih. Okay, masukkan dia macam tu. Lepas tu sebenarnya kita nak biarkan ayam ni, nak rebus dia. Boleh masukkan je. Lepas tu kejap lagi baru keluarkan balik. Kita nak isi ayam tu. Tapi bolehlah ada rasa-rasa ayam sikit kat dalam sup ni. Bella nak blend sekarang ni. Bawang merah dengan halia. Masukkan kat dalam sup ni sikit, jangan banyak. Okey. Masukkan sup buncut. Dalam dia ada kayu manis, ada bunga cengkih, ada bunga lawang. Apa ni? Hah? Apa ni abang? Okey, dapat masak apa tu? Bella pun tak tahu ada apa dalam ni. Sekejap. Okey, ini dia bahan yang Bella nak kena. Tapi Bella sebenarnya boleh masukkan ni dalam Bella punya sup tau. Ha, Bella nak guna ni senangnya. Bella boleh masukkan dalam Bella punya sup. Boleh masukkan. Sebelum masukkan Bella lupa. Kena basuh dulu. Okey, jom. Okey, sekarang ni semua bahan Bella dah masukkan dalam sup ni, kita nak tunggu masak je. Lepas tu Bella pun dah apa rendam Bella punya bihun untuk lembutkan. Kita tinggal ready nak makan je. Sebenarnya Ali jarang ke dapur sebab dia selalu tengokkan Eden. Kalau Bella betul-betul rasa macam Bella tak sihat, dan baru dia tolong Bella macam cakap orang nampak tadi lah potong fish ball, tapi sebenarnya dia memang tak masuk dapur lah. Betul ke cara awak ni awak rasa? Tak, benda nak buat kena ada seni. Saya tengok benda ni macam work of art. Apa kita penonton? Apa yang potong belakang tu? Apa gini?
Kau pun tak tahu ke? Boleh. Dia ada macam-macam. Saya biasa buat yang bunga-bunga apa semua kata kan, yang bunga-bunga tu. Aku tak biasa buat yang biasa ni. Buat jap. Saya pun teringin nak tengok sembikan. Eh, takkan orang makan besar gini? Buatlah design bunga ke, boleh? Come on, Alif. Kita kat sini ada mengejar masa sikit. Kalau tak, saya suka buat yang macam bunga-bunga, yang macam orang buat food kat hotel, saya biasa buat. Tapi nak tunjuk sikit kat sini, orang kata macam poyo pula dia. Saya buat biasa je lah. Terima kasih pada masa apa tu. Hari ni dia boleh, dia mampu potong sembikai tu walaupun salah. Okey, kalau nak tahu, inilah hasil potongan daripada Alif. Berbagai-bagai bentuk. Tengok ni, ya Allah. Ah, kau main lagi. Akhirnya mama saya juga yang meneruskan Alif punya kerja ni. Tak tahu mana dia. Cuik hilang. Hari ini Alif dia ajak kawan rapat dia, iaitu Jai. Tapi wife dia pun kawan rapat saya juga, Kak Linda. Okey, Alhamdulillah siap dah kita punya menu untuk hari ini. Penat awak masak. Yes. So, apa yang awak boleh interview saya? Saya nak bagi tahu ini nasi kuning dengan ikan tongkol dan kaya. Lepas itu sup, lepas itu ada bihun dan ini semua bahan-bahan macam fish cake. Fishball. Saya dan isteri berbesar hati sebab kita adalah kawan-kawan saya, perkebun saya. Tak, kawan saya je. Kawan baik Alif yang kawan sangat rapat. Yang sangat rapat, datang makan bersama dengan isteri. Kak Linda dengan mama. Mantu saya yang cantik ni, cuba insert. Sejauh mana, Pak? Agak pula insert. Okey, sebenarnya hari ini, masa apa tu ada bagi saya bahan yang mengejutkan saya, iaitu mushroom. Tapi saya dah masukkan pun dalam kita punya bihun sup. Front tu kita tak jemput. Cepat makan semua. Cepat makan semua. Okey, kita silakan. Ustaz Jai. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina. Okey, jom. Sama-sama. Sebenarnya nasi kuning ni saya belajar makan daripada isteri saya. Sebab kita dekat Singapura, kita makan nasi lemak. Dia essentially rasa dia macam nasi lemak lah. Tapi dekat Sabah diorang makan nasi kuning. So saya belajar makan ni pun daripada satu kenduri masa tu Bella buat. Dan memang rasa sangat sedap lah. Eh, sedap ya? Saya bukan main-main. Terima kasih. Tambah lebih macam? Eh, okey. Sedap, sedap. Saya dah boleh tambah ni. Kena try resepi dari Puan Bella. Okey, B. Ucapan ni khas untuk awak. Semoga awak menjadi pemimpin keluarga yang baik. Dan semoga keluarga ni sentiasa harmoni, bahagia. Semoga awak boleh masak something lah lepas ni. Terima kasihlah kepada isteri saya kerana menjadi isteri saya yang baik. Menjadi seorang ibu yang baik, yang rajin, yang apa. Walaupun kadang-kadang banyak mengomel, manja. Tapi ini benda biasa kan. Ini benda lumrah kehidupan sebagai suami isteri. Saya harap terus-teruslah awak pandai memasak. InsyaAllah semoga semua dilindungi oleh Allah Subhanahuwataala dan juga diberi petunjuk untuk terus bahagia hingga ke anak-anak-anak dan anak dan cucu. Okey, jadi saya pun dah makan dah tambah 2 kali, kawan saya dah tambah 8 kali. Juga sedap sangat. So kita nak sama makan. Jadi korang boleh cubalah menu-menu ni. Macam saya katakan tadi, menu yang simple tapi kami jamin. Dan terima kasih juga kepada yang sudi menonton dan sudi sama-sama mencuba resepi yang Bella buat hari ini. Terima kasih banyak-banyak kepada Mama. Ya. Kerana membantu, Ma. Dan okay. Semoga kita jumpa lagi. Dan korang semua masak apa tu? Bye! First time jumpa . Satu sama. 2012 saya ada pergi event di mana persatuan artis yang penyanyi apa semua nilah. Kita nampak dia ambil gambar dengan Didi apa semua ni. Terus macam contact dari situlah. After a while kita lost contact. Masing-masing dah haluan masing-masing. 2014 baru saya terjumpa balik dalam dekat Anugerah Industri Muzik and Resis Street. Saya tahu awak tak salah. Yeah.
apa pula, itu awak pun juga order. Ya, saya tak order tu. Yes. Kan sebab setiap kali pergi restoran, saya tak pernah order. Okey, restoran order apa? Ha? Apa order? Awak sih tak tahu kan? Nasi dengan tom yum macam tu. Tak ada. Yang ada pula nasi putih, tom yum putih untuk dua orang. Bila betul lah, Bella memang suka makan laksa. Bella kuat makan laksa. Okey, sama. Oh, tak apa. Saya betul tak tahu lah. Jangan tengok. Apa? Saya dah tahu ni awak nak tulis skrip. Kenapa skrip ke pula? Sebab hidup awak panjang. Tak ada dengan hidup saya macam tu ya. Lepas awak ceklakar seram. Tak ada pula lah. Sebab dulu saya pernah bagi konon-konon masa time-time ngorak tu, saya tulis Cinder Bella. Sweet tak? Sweet tak? Okey dah. Walau mungkin terlalu cepat bagi kita berdua untuk mengatakan selamanya kita akan bersama melewati segalanya dapat pisahkan kita berdua selamanya kita akan bersama takkan ada keraguan kini dan nanti percayalah.